Assalamualaikum, saya Nur Aisyah Watika binti Muhammad Azhar Shah, SK Pasir Gudang 1 dari Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia. Saya akan menunjukkan cara ikatan buku sila. Fungsi ikatan buku sila ialah untuk mengikat kain andur. Mula-mula, taruh ke tali kanan atas kiri dan tali kiri atas kanan dan ikat. Cara membukanya ialah tarik tali kiri dan menarik. Kemudian saya akan menunjukkan cara ikatan tindih kasih. Fungsinya ialah menyelamatkan haiwan supaya tidak terjerut dan menyelamatkan mangsa supaya tidak terjerut. Yang pertama, membuat angka 6. Ambil hujung tali dan masukkan ke bawah angka 6. Masukkan lagi dan masukkan ke sini. Hujung tali kena tarik. Ikatan ketiga ialah ikatan bunga getih. Fungsi ikatan bunga getih ialah menyambung tali yang dua tali yang tidak sama saiz dan menggunakan tali yang licin ataupun tali yang basah. Cara-caranya ialah membuat lingkungan menggunakan tali yang besar, ambil tali yang kecil dan masukkan ke dalam lingkungan. Pastikan tali yang panjang. Masuk ke bawah lingkungan dan masukkan ke bawah tali yang kecil tadi. Tarik tali hujung tali kecil dan lihat ke sini. Seterusnya saya akan membaca ikra Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia. Bahawa kami ahli Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia berikrar taat setia kepada Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan pemerintah-pemerintah di negara kami. Bahawa kami berikrar akan sentiasa patuh pada perlembagaan dan undang-undang serta arahan persatuan walau di mana kami berada. Bahawa kami berikrar akan sentiasa memberi khidmat sukarela kami kepada mereka yang sakit dan menderita di waktu aman atau bencana berdasarkan prinsip Bulan Sabit Merah seperti berikut. 1. Kemanusiaan. 2. Kesaksamaan. 3. Keberkecualian. 4. Kebebasan. 5. Khidmat sukarela. 6. Ketunggalan. 7. Kesejagatan. Sekian, terima kasih daripada saya.